Good morning guys. Tak tahulah morning hidup. Sekarang pukul 9.48 pagi. Sekejap, aduh. So 9.48 pagi. Kabur ke? Mana harap tak kabur. Okay, so kita orang pergi sarapan. Anda tunjuk sikit view hotel ni. Bawa budak ni sekali. Pergi makan. Ana dah cuci muka tapi Ana lupa bersih gigi. Bijak bukan? Dia hotel ni, oh ada password ni kot. Wifi. Dia dah sekali dengan voucher breakfast. Hotel ni bilik kita harga 128. Mahal juga boleh lah. Tapi untuk pantai okey lah kot. Dengan selesa. Lepas tu tepi pantai pula. Jom. Belah mana, Bi? Ni belah mana? Sempat tu ni dah. Kira kita sini. Okey, jom. Menu terakhir kita hari ni. Alah tahu ni. Awak. Okay guys, so Aina just nak cerita sikit kenapa yang Aina rasa sedih waktu dekat PANGKOR tu. Okay, Aina buat short and sweet. Okay, sebenarnya yang membuatkan Aina sedih masa dekat PANGKOR, alamak, Aina rasa korang duduk depan Aina. Okay, belakang sikit. Okay, so apa yang membuatkan Aina sedih masa dekat PANGKOR tu adalah kita orang, bagi Aina PANGKOR adalah tempat yang tak boleh orang crowded terlalu ramai. Macam mana yang Aina pergi waktu tu weekend, orang ramai gila tau. Jadi bila orang terlalu pack, orang terlalu ramai kat PANGKOR tu, dia orang mungkin tak pernah lagi mengalami situasi yang dimana terlalu ramai orang. Jadi kebanyakan kedai makan, exactly kalau pergi PANGKOR mesti kita nak makan makanan laut, betul tak? Jadi orang terlalu ramai menyebabkan kita orang tak dapat makan makanan laut. Dan kita orang makan western dekat PANGKOR tu. Dan western dekat Aina rasa kat situ di tempat kedai makan tu, kita orang sendirilah yang nak makan dekat situ. Disebabkan kedai makan lain semua dah full house, sampai dah tak nak ambil pelanggan, nak tutup. Macam tu, kira habis pelanggan yang ada dalam kedai dia nak tutup lepas tu. Sorry, Aina rasa korang, tak tahulah korang selesa ataupun tak dengar. Sebab sekarang hujan gila dekat luar, kita orang kat sini banjir tau. So Aina, okay, continue. So apa yang jadi waktu tu memang unexpected. Sebab kita orang nak pergi PANGKOR tu, salah satu dia sebelum balik mestilah kita nak makan makanan laut. Kalau korang yang daripada KL apa semua, Aina rasa mesti korang akan nak makan makanan laut, tapi korang mungkin akan bersedih sebab korang tak dapat. Orang terlalu ramai gila. Itu yang menyebabkan Aina dan keluarga bersedih. Dan kita orang makan western. Western tu biasa saja, tapi kita orang kena betul-betul tapi kita orang faham lah. Cuma agak sedih sebab, yelah, sebab kita dah lah terpaksa untuk makan. Kalau tak, kita tak ada benda nak makan, takkan kita nak pergi. Korang tahu tak, tahap tak ada benda nak makan tu, tahap kita orang, ayah sampai dah tahap nak pergi beli Maggi Cup dekat 7-Eleven. Jadi Ana fikir daripada aku nak makan Maggi Cup, lebih baik aku makan je western dekat situ. Dia pun, dia ada nasi goreng-goreng, tapi hari tu nasi dia pun habis. Jadi tinggal ada western je. Mungkin sebab western cepat kot, jadi dia tak nak lambat kan. So sampai tahap macam tu. Jadi kita orang pun tak apa, jom makan je lah. Itu yang menyebabkan kita orang bersedih sebenarnya. Okay, Syah.
Sini keduk. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Nak lagi kah? Lagi? Satu, dua, tiga. Aina tak shoot sangat masa Aina pergi shopping perfume. Diorang ada buat repacking balik perfume original dengan yang biasa-biasa brand. Aina beli yang original brand tapi dalam saiz kecil. Tak boleh record dalam tu, so Aina tak tunjuk dekat korang. Tapi Aina dekat sana Aina beli perfume lah. Biasanya kalau pergi kat Langkawi pun Aina akan beli perfume daripada coklat. Tapi yes, Langkawi dah terkenal kalau pergi sana kena beli coklat. So dekat PANGKOR Aina rasa macam tak best sangat. Coklat dia macam biasa je. Sebab kalau pergi Langkawi biasanya kita akan beli daim, benda-benda yang takkan dapat kat tempat lain. Susah nak dapat tempat lain kan. Tapi kalau nak beli Toblerone Aina rasa ada je. Tapi sebabkan itu adalah first year juga ni, dia orang buat ada free duty, ada coklat semua. Jadi menyebabkan orang pergi sana pun terlalu ramai dan menyebabkan kita orang pun tak masuk. Kita orang just masuk yang pergi tempat lain je. Kita orang pergi pusing-pusing kat Pekan tu je, mana ada je kita orang beli. Tadi Shopee ni kata PANGKOR dia ada. Kalau korang dah sampai kat PANGKOR, korang kena pergi ke Kota Belanda. Dia ada banyak cara macam mana nak pergi. Kalau korang dah ambil kereta sewa, korang just boleh waste sampai je kat situ. Kalau tak payah waste lah, takkan sesat dalam PANGKOR tu. Dia satu jalan je, pusing jumpa balik. Dia macam Pulau Pinang, pusing-pusing sampai situ balik. Tapi PANGKOR dia lebih kecil daripada Pulau Pinang. Kota Belanda ni tempat dia OOTD, cantik. So bagaimana korang kena pergilah. Tada! Kita ada di Kota Belanda. Ya, aku suruh mama yang cakap, adik yang cakap. Aku tahu. Kita berada di Kota Belanda. Belanda punya kota. Tak banyak, tak banyak kedai buka. Okey, mana kau buka kedai? Buka lah. Kau tak apa kau tunjuk. Aura tak ikut. Duduklah kereta dia lain lah. Pasal memang bapak tercinta dia. Ingat dah Aina vlog ah. Sekejap nak sama. Ma, apa kamu buat? Fotografer. Okey. Dah save dah. Apa perasaan main sini? Orang tanya perasaan. Oi. Perasaan? Tak ada perasaan. Okey, lepas tu dekat batu bersurat. Kalau korang, sebenarnya batu bersurat ni bukan tempat ambil gambar lah. Tapi sebab diorang ada benda yang diorang jumpa, itu yang menyebabkan adanya batu bersurat tu. Jadi korang boleh lah nak berhenti, korang nak pergi tengok sejarah-sejarah gitu-gitu je. Aina turun tu nak ambil gambar sekejap je. Sebab Aina rasa tak pernah sampai PANGKOR. Tak silap Aina, so kita orang turun, Aina nak tunjuk kat Aina lah, itu batu bersurat. Aina dah banyak kali dah datang PANGKOR. By the way, masa mengandung Aura itu pun Aina dah sampai dah. Ni sampai bawa Aura pula. So kalau Aura tak ingat nanti bila besar, tak apa, kita datang lagi sekali. Sekarang kita berada di bersurat. Oh, saya nak duduk. Kat sini tidak dia nak buat komplek bebas cukai kan? Sayang, main baju pelaya ni.
Okay, so masjid kristal dekat Pulau Pangkor ni adalah masjid kristal yang paling cantik seumur hidup Aina pernah ada jumpa. Masjid terapung yang paling cantik. Dia ada masjid terapung juga kat Pulau Pinang, tapi Aina rasa yang ni lagi cantik pada personal Aina. Aina tak masuk on the that day sebab Aina cuti. So Aina duduk dekat luar je. Lagipun Mama pun memang tak masuk. Kita orang ambil gambar dekat luar je sebab kita orang dah pernah masuk dalam. So the second time ni kita tak masuk lah. Aida pun tak dapat nak turun nak tengok kat dalam tu. Kalau Aida dapat turun tengok kat dalam tu, dia akan terpegun dengan tulisan-tulisan Al-Quran yang penuh dekat dinding tu. Memang cantik gila. Aina rasa it's good and it's nice kalau orang yang non-Muslim pergi juga melawat dekat situ. Tak ada masalah. Diorang disediakan baju kan. Cantik. Ni masjid terapung dia satu-satunya masjid terbesar dalam Bangkok ke apa? Dia ada surau lain lagi kan. Tapi masjid yang ni je lah. Ada masjid lain kot, masjid lama cuci. Ni masjid baru. Oh. Apa nama dia? Kampung Teluk Batu, Pulau Pangkor. Okay. Tata. Ya Allah, yang ni duk sibuk makan pisang. Haziq dengan Mama pergi cari coklat lah. Dia orang nak beli coklat tapi Aina tak nak beli coklat. So Aina dengan Aidil just tunggu dia orang. Tapi lepas tu exactly baru kita orang sedar yang di mana orang dah ramai start beratur. Aina terus macam okay tak apalah, Aidil pergi cop dulu beratur. Korang tahu tak, panjang gila. Kalau korang pernah makan nasi kandar beratur dekat Penang tu, dekat Din Maju pun sama beratur panjang lagi. Nak ke ferry. Serius guys, panjang gila. Aina tak boleh imagine sebab yang itu adalah first time Aina rasa Aina beratur panjang untuk Mama, kita ni dekat Glory Coklat kan? Sekarang ni dalam musim cari Kinder Bueno. Tu. Tu? Rumah tu. Oi, mahal. Apa hang ni? Pokok hang ni boleh banyak kena tukar dah. Ramai orang dah bagi lah semua tu bekas. Mama, kita sekejap cakap kat sini je kan? Berapa ringgit? Saya nak balik lah. Sudah? Okay, Ma. Kedai kedua, Ma. Ya. Nak cari tetero. Ni, benda ni. Nak cari benda yang murah. Yang tadi kedai pertama tadi macam mahal. Orang saja nak tengok lagi. Murah ke tak? Mana harga dia? Tanyalah. Saja nak bandingkan harga. Yang tadi tu Glory Coklat. Ni dia dekat The Island Pangkor. Ni apa pero ni kan The Island Shop. Boleh lah tu. kita pusing-pusing je. Sebab orang ramai kat ferry, jadi sementara nak tunggu balik. Jangan salah nak membeli dulu. Itulah. Tangan ni klise. Kecil ke? Ni ada, yang ni 12. Comel tak Ma? Kecil ke besar tu? Masalah dia anakku kecil. Adik, sini nak tengok. Woi. Dalam lagi. Oh. Tapi budak ni tengah cuba untuk tidur. Apa yang berlaku? Cantik juga dia chat. Kita nak balik tu. Nangis sikit. Kena betul. Sangat nangis. Oh tu rumah burung. Kat pokok. Masa tengok tu semua manusia nak pergi naik ferry, tahu tak? Tu dia. Ramai gila. Nak main ke? Habis PKP baru main.
Diorang terlalu ramai sangat. Tak tahu, mungkin ni first time diorang handle orang terlalu ramai kat sini. Jadi diorang macam yang tua ke, yang parent yang ada baby, ada anak kecil, dia bagi ibu je lah dengan anak-anak tu masuk duduk dekat sini untuk sebab lah ada kipas kan kat sini. Yang lain semua kena beratur dekat luar tu sebab orang memang orang ramai gila. Mulanya Aina macam nak marah juga kan, takkan aku tak ada ruang duduk kan. Tapi lepas Aina orang nangis, Aina pergi depan, kita orang memang nak dekat sampai dah lah kat depan tu. So dia nampak Aina pegang orang, dia cakap boleh masuk ni, tapi mak je cakap okey tak apa, janji budak ni selesa lah nak tidur kan. Itulah. Okay guys, so itu saja untuk pangkor kita kali ni. Aina terpaksa buat macam selang-selang macam ni sebab masa second day yang last nak balik ke pangkor tu tak banyak sangat yang Aina bercakap dalam video. Jadi Aina kena terpaksa bercakap macam ni. Di kemudian Aina dah tengok footage, lepas tu Aina kena cerita balik kat korang macam storytelling. So ya, tak apa, kita jumpa di next vacation iaitu Aina turun ke Ipoh. Sebenarnya lepas Aina pergi pangkor tu Aina pergi Cameron, tapi Cameron Aina tak record langsung. I'm so sorry. Aina tak ingat kenapa Aina tak record. Sedangkan dekat Cameron Aina pergi banyak tempat baru. Aina rasa Aina kena pergi lagi sekali kot sebab Aina ada alasan lah Aina tak ada vlog lagi kat Cameron kan. It's okay guys, PKP kita akan berpusing-pusing di dalam Malaysia sahaja. Jadi ya, so see you guys soon in my next video. Bye bye.